Warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera to all my students. Okay, so today we are going to continue our lesson 2.3. 2.3 tajuk apa? What's the topic for 2.3? Cubic equation. Yes, exactly. Cubic equation. Yes. We have seen quadratic, we have seen linear function where the power of the leading coefficient is to the power of 1, and quadratic, the leading power is as power of 2. Therefore, cubic, the leading coefficient, the leading power is x cube. Okay. Okay, if you look at your notes, cubic equation. So as I mentioned earlier, ax cube. So you can see that the power is x cube, yeah, the highest power is x cube. Okay, so these are the example of the graph. For example, I am taking one of the negative values here. It cut at 3 points. One, for example, x power of -5, one is x minus 2, another one is x equals to 4. Okay, how are you going to get the equation? When you are given the roots, when you are given factor, you kena expand. Boleh expand? Boleh. Okay. So you can see my screen and the notes as well? Okay, good. Yes. Okay, good. So this is basically the general equation. So if you want to get the general equation, when you are given the roots, you expand. Okay, but then when you are given the general equation, you are asked to find the factor. So that is what we want to learn today. Okay, macam mana kita nak cari factor. Kalau hari tu quadratic dah belajar cari factor macam mana? Sama ada you use the factorization, completing the square and Formula. yes, and by using formula. Okay. So ini contoh one of the cubic function where y equals to x cube. Okay, kenapa graf ni macam ni? Dia semakin menaik when x approaching infinity. When x is larger, the y values goes higher. Okay, so if you substitute, for example, x equals to 3, x equals to 6. Bila you masukkan x equals to 3, your y is 27. You bayangkan, x tu you gerak 3 saja. Sikit je gerak, 3 je. Tapi dia punya ketinggian itu sudah jadi 27. Meanwhile, when your x is 6, for example, your x is 6 here, your y adalah sampai 216. So dia bukanlah berkadar langsung seperti linear function. Dan dia juga bukan seperti quadratic di mana when you substitute the negative number, the y values adalah positif, betul tak? Contoh kalau quadratic x equals to -2, when you square, for quadratic function y equals to x square, sorry. So -2 square you dapat 4, positif, betul? Betul tak dekat sini y you positif? Betul. Okay, but then when x cube, when you are given x cube, your x is negative, it will give the y is negative number as well. Okay, please press calculator for me. When x is equal to -3, dapat berapa? -3 cube. Dapat apa? -27. Exactly, -27. So kalau you tengok tadi dia 27, sekarang dia akan turun jadi -27. That's why dia dekat bawah. So you kena ingat lah. Okay, bentuk y equals to x cube. Begitu, meanwhile y equals to -x cube begini. Okay, you will learn further regarding this graph on the next chapter, function and graph. Okay. Excuse me. Okay, this is how you're going to solve cubic equation.
Okay, when one root or one zero or a factor is given, okay, sama ada you guna factorization, you direct silang ataupun you guna calculator, okay, factorization ataupun long division. Okay, long division ni biasa memang dia suruh you menguasai lah the long division. Okay, basically 2.3 ni is about long division sebenarnya. Okay, so I perkenalkan apa yang ada pada long division. Sebagaimana you di sekolah dulu, you ada belajar how to bahagi 216 for example divide by 3. Okay, macam mana you buat ni? So you think of what makes 21. So 7 times 3 21, betul? Lepas tu you buat tolak. And then cancel, you turunkan 6, betul? And then what makes 6? 3 times 2 you dapat 6. So sama juga. Cumanya kalau dulu dekat sekolah involving numbers. But now you are dealing with function. Function x. Function x square. Function 6x plus 7. Tapi the cara, the method is the same. The concept is the same. Okay, this is bahagian atas ni kita panggil dia quotient. Meanwhile yang dekat sini kita panggil dia divisor. Divisor ini diisi oleh one of the factor. One of the factor given in the question. Okay, ini adalah cubic function. Again you all, kita ada apa? Okay, we continue. Step to solve cubic equation. Okay, we have one linear factor are given. Okay, dia mesti bagi salah satu factor. Contohnya x minus 3 is one of the factor. Okay, and then quadratic factor can be found by long division. Okay, factorize the quadratic. Okay, bila you bahagi-bahagi ni, okay, contoh nanti later on you bahagi. Ini dekat sini ada x minus 3. Okay, contohlah ini adalah cubic function kan. Bx square plus cx plus d. Okay, bila you darab ni, bila you bahagi ni, you akan dapat something in a form of quadratic. That's why dia suruh kita, step yang ketiga adalah factorize the quadratic. Okay, and then dia nak you solve. Nanti let's say you dapat x minus 3, x minus 2, x plus 1. Okay, you tak berhenti sampai situ. You kenalah buat x equals to 3, x equals to 2. And then x equals to negative 1. Sebagaimana you buat dalam apa? Dalam quadratic function. Okay, ini contoh. For example 22. Okay, ini soalan ini mencabar sikit sebab apa? Koefisien dia 2 dekat depan. Okay, I nak tunjuk function yang lebih senang supaya later on you boleh buat soalan tu. Okay, contohnya function ini. Okay. So you nak I buat balik ke? From scratch ke? Atau you faham dari sini saja? From scratch. Okay, you tengok step by step macam mana nak buat soalan ni. Okay, you are given x cube 4x square plus 5x plus 2. Okay, so you write down x cube plus 4x square plus 5x plus 2. Okay, ini yang dekat bahagian dalam. Okay, and then yang dekat luar dia, when you are given x equals to negative 1, meaning that your factor is apa? X plus 1. Semua orang tahu itu? You just pindahkan sahaja. Equals to 0. Okay, boleh? Boleh cikgu congak sikit tanya you all kalau roots itu adalah x equals to 1 over 3. So your factor adalah apa? 3x minus 1. Okay, very good. 3x minus 1. Okay, when your factor is x equals to negative 2? X plus 2. X plus 2. Yes, x plus 2 itu yang you buat. Okay, so perhatikan elok-elok either you are given roots or factor. Okay, this here divisor ini mesti factor.
x plus 1. Because kalau you salah yang ini, habis. Okay? Alright, so now I want you to think of what makes x cube. You tengok leading coefficient sahaja. You tengok leading polynomial sahaja. Ini dengan ini. What makes x cube? X darab apa dapat x cube? Pastinya you perlukan x square, betul? So sekarang ni you darabkan semula x square darab dengan x, you dapat x cube. Okay, you dapat x cube. And then bukan sahaja plus dengan times dengan x saja, tetapi you juga kena times dengan 1. So you dapat x square. Okay, so you minuskan x cube dengan x cube, habis potong. Okay, 4 minus 1. You get 3x square. So itu remainder you turunkan 5x. Okay, so sekarang cikgu buat warna pink, 5x. Okay, now you have to think of what makes 3x square. What makes 3x square? Dengan x ni. So pastinya you perlukan positif supaya dia dapat positif. And then you perlukan x supaya dia jadi x square. And then you perlukan 3. So 3x. So 3x times x, 3x square. Plus with apa? 3x. Yes. Times 3x times 1. So 3x. Okay, minus this one potong. 5x minus 3x. 2x. Okay, 2x. And then you turunkan 2. Okay, what makes 2x? So pastinya you perlukan 2. 5x. Pastinya you perlukan 2 supaya 2 times with the divisor 2x plus with 2. You kena pastikan bawah ni you habis potong, tak ada remainder. Okay. So you rearrange semula. You get x plus 1. And then the divisor here, the quotient here, x square plus 3x plus 2. Okay. Tak habis di situ. Okay. Factor out. Ini dapat apa? So, you dapat x plus 2, x plus 1, betul? Ya. Okay. So, now your x is equals to -1, x equals to -2, and x equals to -1 juga. Alright. So, this is your final answer. Boleh semua? Boleh. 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 Okay. Soalan ni sangat senang because first the leading coefficient is positive. The coefficient, yes, the leading coefficient is 0. Okay, berbanding yang ni nanti susah sikit sebab dia ada 2. Satu lagi sebab dia semua tambah je semua. So students tak careless. Biasanya soalan dia suka bagi yang ada dalam coefficient. Lepas tu ada negative pula lagi. So students must think. Must think. Okay, so mari kita buat example 24. Okay, kepada yang tak faham, boleh tengok sekali lagi. Okay, this is your last chance to understand how the long division works in finding all the factors. Okay, all the factors. Because soalan dia takkan tanya, find the factor of this function. Tak, dia mesti tanya, macam ni lah. Ni. Ni dekat sini apa yang sepatutnya? Contoh dia kosongkan bahagian ni. Dia suruh you fill in. Sebab dia tahu kalau setakat tanya answer sahaja, kita tak tahu student tu tahu buat long division ke tak. Tapi kalau dia tanya this part, apakah itu? Dia isi tempat kosong kat situ. Apa yang nak diisi? So kalau student tu tak tahu long division, dia memang tak tahulah. Okay. Alright. So pastikan you are able to do long division. Okay, let's try one last question. Okay, 2x cubed plus 3x square minus 5x minus 6
Okay, so the zeros adalah negative 1. X equals to negative 1. So the factor adalah x plus 1. Boleh semua? Boleh. Okay. Boleh. So look at the coefficient here. 2x cube. So what makes 2x cube? So pastinya you perlukan 2. And then kalau x sahaja cukup tak? Baru kalau x sahaja baru 2x square. Sedangkan kita nak X 2x cube. square. Yes, so we need 2x square. Okay, and then darabkan dengan kesemua ini. Okay, dapatlah 2x cube plus with 2x square. And then you minuskan. Okay, boleh? Ini dengan ini cancel. 3 minus 2 you get 1. Okay, now you turunkan negative 5x. Okay, now what makes x square? X. Okay, x. Okay, so plus with x. Okay, so sekarang yang hijau ni, the green ni, kena darabkan dengan x plus 1. So we get x square plus x dengan 1 dapat X. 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 Again minus. Ini sentiasa minus dekat sini. Okay, ini dengan ini cancel. Negative minus 1. So you get? Negative 6. Yes, negative 6x. Okay, now you ada baki, turunkan negative 6. Okay, what makes negative 6x? Tu yang kata mencabar sikit sebab dia adalah negatif. Kalau tadi positif, you hanya perlu plus. Tapi sekarang dia nak negatif, so you kena negatif lah. Baru you dapat negative 6x. Betul tak? Betul. Betul. Okay, so sekarang negative 6 times x. Negative 6x. Negative 6 times 1. Negative 6. So Negative remember dekat 6. sini adalah negatif. Okay, so sekarang negatif, positif. Itu yang jadi negative 6 plus 6 dapat 0. Betul tak? Betul. Okay, lagi sekali negatif, positif. So negative 6 plus 6. So you dapat 0. So your answer would be x plus 1, 2x square plus x minus 6. Okay. Tolong factor dapat apa? Two X minus 3. Okay, 2x minus 3, x plus 2. 2. Okay. Cikgu nak ajar you juga macam mana nak buat darab silang 2x square plus x minus 6. Okay, you have to think of what makes 2x square. 2x times x. What makes 6? What makes 6 ada 2. 6 darab 1 pun 6. 3 darab 2 pun 6. Katalah I ambil 3 dengan 2. Tapi I tak tahu 3 ke atas ke 2 ke atas. Macam ni pun boleh. Okey, tapi kalau I darab macam ni, 2 darab 3 nanti nama pun darab silang. 2 darab 3 dapat 6. 2 darab X dapat 2. So perbezaan dia takkan memberikan I 1. Sebab kita nak 1 dekat tengah dia. So jadi I kena tukar tempat dia. Ini 3. Ini 2. Okey, supaya 2 darab 2 dapat 4. And then 3 darab X dapat 3. Tetapi dia nak apa? Salah satunya mesti negatif. So sama ada ini atau dekat 2. Katalah I buat dekat sini, dia akan jadi, yes, X times negative 3 will give me negative 3X. So negative 3X plus 4X dapat X sama seperti yang di tengah. Okay, kalau boleh you kena tahu jugalah macam nak darab silang ni. Okay, factorize ni. Menggunakan cara ini because sometimes soalan diberi bukan nombor where you boleh tekan calculator, dia bagi ax square plus bx plus 8. What is the factor?
So you kena tahulah AX, darab X. Lepas tu 8 what makes 8. Maybe 4 times 2. Okay. So mana pula lagi bagi B macam tu lah. Okay. So ini tadi kita sambung semula. Okay, kalau dibagi nombor tak ada masalah. You can straight away press your calculator. X equals to -1. X equals to 3 over 2. Or X equals to -2. -2. Okay. Polynomial for cubic mesti ada 3 function lah. 3 roots. Okay. Maybe dia sama. Maybe dia 3 different roots. Okay. Alright, I really hope it's clear to you. Okay, that's why I want you to do it yourself for example 22. Okay, you boleh ambil dulu jawapan. Okay, ini jawapan dia, you boleh check. Okay, tulis dulu dekat kertas you, nota you. X equals to -3 over 2, X equals to 1, X equals to 2. Okay, ready with your notes. At the end of the session, I minta you tunjuk semua orang notes you Okay. Okay, for example 25 sama juga. Okay, cuma X plus 2 ini dekat sini lah. Okay, sama juga. You perlu cari the remaining factor. Mula-mula pastinya you akan dapat quadratic and then you factor the quadratic function itu. Okay, ini pun sama. I leave it to you. Okay, 25 and 26. That's it. Okay, itu sahaja. Okay, so basically you finish syllabus for chapter 1 and chapter 2 and you are ready to sit for UPS 1. Betul? Betul. So InsyaAllah. UPS 1 dalam 7 ke 8 hari lagi 7 ke 8 hari lagi ada UPS 1. Okay, apa yang you boleh buat adalah pastikan you sudah menyiapkan tutorial 2 that are given to you and extra exercises. Okay. Okay, semua pun yang you dah belajar. Okay. Kalau you tengok nombor 11, boleh buat tak nombor 11? Boleh? Nombor 12, boleh buat? Boleh. Okay, Boleh. lagi. By using long division, dia dah bagi dah. Pun sama juga. Okay, cikgu nak sentuh nombor 14 ni. I tertarik dengan nombor 14. Why? Because kebiasaannya you dibagi sampai 4 term. Tapi sekarang ni number 14 ni dia bagi 3 term sahaja. Betul tak? So boleh I tahu sebenarnya term yang keempat tu apa benda sebenarnya? X square. Yes, exactly. So you hidupkan dia, you tulis. Supaya you tak salah. Tengok apa yang I hidupkan di sini? X square. Tapi I letak kosong kat situ. Supaya you tak buat salah. Okay, jadinya buat saja macam biasa. Okay, X minus 1. Okay, think of what makes X cube. X square. Okay, what makes X cube? Okay, you dah kata X square. Betul. Okay, so X square. So dapat X cube minus X square. Sebab X kalau you tak square. buat ni, you akan terbuat salah. Okay, sekejap. I nak padam. Negative X square. So you minus. Ini dengan ini cancel. So 0 ni plus dengan 1, you dapat apa? Negative X square. Negatif, positif. Negatif. Or X Dapat square. positif. So X square. Okay, and then baru turunkan negatif 3X. Okay, what makes X square? X. Okay, X. Plus X. Okay, so X darab X, you get X square. Minus X. Okay, cancel. Okay, always buat bracket lah supaya you nampak. Negatif, positif. So negative 3 plus 1. So dapat? Negative 2. Betul tak you all?
Negatif Negative 3x tambah dengan x. Dapat apa? Negative Negative 2. 2. Negatif 2x. Negative Okay, and then turunkan. Turunkan siapa? 2. Tambah 2 tu. 2. Okay, now what makes negative 2x? Negative 2. Negative Bila dia kata negatif, pastinya perlukan negatif juga. So, negative 2. Okay, so negative 2 times x dapat negative 2x. Negative 2 times negative 1, you get plus 2. Seperti yang cikgu Plus. kata tadi, pastikan bila you tolak, you mesti habis. There must be no remainder. Okay, so negative, negative, positive. So, cancel out. Negative, positive. 2 minus 2. So, dapat 0. So, this is your 0. factor. X minus 1. X square plus x minus 2. Okay, you factor once again. Okay. Okay, mari kita buat conteng sikit. X square plus x minus 2. What makes x square? X dengan x. What makes negative 2? 2 dengan 1. Tapi 1 salah and satu 2. mesti negatif. Dekat mana? Negative. Dekat bawah. Supaya bila darab silang, ini dapat 2x, ini dapat negatif x. So, bila I tolakkan kedua-duanya, dapat baki x seperti di tengah. So, functionnya apa? Functionnya ini. Functionnya nama darat silang tapi yang kita ambil adalah x plus 2. So, x plus 2. Dan function yang kedua adalah X minus. yes, x minus 1. Okay. Mahir ke semua orang darab silang ni? Faham. Okay, so Faham x tapi tak equals to mahir. 1, x equals to negative 2, x equals to 1 juga. Okay, this is your final answer. Okay, we've done question 14. Okay, sama juga question 15. I really hope that you give an attempt to this question and then you can discuss among your friends. Okay, and then lastly question 16. Okay, so basically this is the end of our chapter today. Any question? No. No. Students, any question? No. So far so good? Yeah, good. No. Yes. Good. Okay. So kalau tak ada masalah, mari kita tengok soalan tutorial if you have any question. Which question you want me to do? Nombor 5, nombor 6 boleh? Nombor 6 tak boleh. Okay, kalau boleh nombor 5, sepatutnya boleh nombor 6. Okay, cikgu tunjuk nombor 6 Cikgu tunjuk nombor 6. Sebenarnya I dah buat sebenarnya kat kelas lain untuk soalan nombor 5. Okay, tak apa, I tunjuk sekali lalu alang-alang jalan dah jalan kerja. Okay, show that the solution of ax square plus bx plus c itu adalah itu. So ini adalah bentuk completing the square juga. Dia memerlukan kaedah completing the square juga. So apa yang you buat adalah ax square plus bx plus c equals to 0. I tak buat apa-apa, I hanya salin soalan. Kemudian kita factor, betul semua? Kita factor jadi apa? Semua orang, when I factor a out, so dia jadi apa ni b ni? B over A. Exactly. Dia mesti jadi B over A. Supaya bila I expand semula, I akan dapat BX. Okay. And then plus dengan. Okay. C biasanya kita bawa pergi belah sana B kan? over A. Okay. Kita bawa pergi belah sana. C. Negatif C. So I berhenti setakat ini. Negatif C. Okay. So sekarang pastikan bila you expand, you dapat sama. Yes. Yes. Okay. So far so good. Okay now. By using our template.
Template kita apa cakap? Plus apa? B over B. 2 over A. Okay, you dah pandai-pandai tambah, you kena tolak semula. B over 2 over A square. Tutup bracket. Kemudian negative C. That's why benda-benda yang memerlukan unknown ni, dia memang sangat-sangat menguji kemahiran student dalam membuat sesuatu teknik, sesuatu method. Ini contoh yang boleh ditanya waktu soalan objektif nanti. Okay, dia bagi semuanya bukan nombor supaya you tak boleh tekan calculator. You mesti kena buat jalan kerja and you fill in the blank. Contoh, dia bagi apakah nilai yang sesuai di dalam kotak ini? Macam mana you all? Lepas tu dia bagilah sini C, negative C plus B, apa-apalah belah kanan ni. So kalau you tak tahu computing the square ni, soal step-step yang di atas, memang you tak boleh jawab lah. Okay. So, mari kita teruskan. A X square plus B over A. Okay, ni apa benda sebenarnya? Cikgu dah kata dah, kalau bahagi, bahagi lagi. So, maksud dia apa? B over 2 darab dengan apa? Darab dengan A ke? Tak boleh. A ni adalah A per 1 sebenarnya. You kena swap top and bottom. You dah pandai-pandai tukar bahagi jadi darab. So you have to swap. Jadi 1 over 1 A. over So dia A. akan jadi B over 2 A. So from now on, kalau B over 2 over A, dia akan terus jadi B over 2 A. Congak sahaja. Geng di bawah, golongan bawahan sentiasa berada di bawah. Contoh, I ada K over 2 over 3 sayang. So dia jadi apa? K over 2 times 3. Dia ada di bawah sentiasa. Boleh ke semua? Kesayangan semua, Boleh. kalau cikgu ada A over 7 over dengan 4. Apa jawapan? A over A over 7. 7 over 4. Yes, very And good. darab. So you boleh terus congak tak payah buang-buang masa nak bahagi tukar jadi darab and then nak swap apa semua bukan masanya untuk you baru nak meneliti dia punya kaedah You have 20 question, you are given 30 minutes to answer all the question correctly. Okay, that's what we want to prepare you. Okay, so now kita teruskan. So ini akan menjadi B over 2A square minus dengan B over 2A square. Okay, I tutup balik bracket ini. Equals to negative C. Okay, kemudian term, first term, and apa? And apa? Third term. term. Without apa? Without the, without the square root. Without the square root. So X plus, without the square. X plus B over 2A square. Bila you expand ini, you akan dapat ke semua ketiga-tiga term ini. You tak percaya, you expand lah. Okay, you expand. Okay, jangan lupa you masih ada A di luar. Okay, 3 term ini, ketiga-tiga ini sudah diselesaikan. Okay, pastinya you kena selesaikan yang inilah. Okay, perlu dikembangkan ke tak? Intai sikit soalan. Soalan perlu dikembangkan. Sebab apa? Dia bagi 4, kan? Okay, so kita kembangkan. So dia jadi apa tu? Negative B square over 2 square 4A square. Betul tak? Betul. Top and bottom you have to square. Okay. Atas square, bawah pun square. Okay, tutup bracket. Equals to negative C. Okay. Kemudian you have to expand ke semua ni. Dipisahkan oleh tolak. So A X plus B over 2A square minus B square over 4 apa? A dengan A. So cancel tinggal apa? A. Yes, exactly. A. 4A. Okay. Equals to negative C. Okay. You continue. Okay. A over X plus B over 2A square negative C plus
B square over 4A. So sekarang kita nak compare dengan apa ni? Okay. Alright. Dia nak X dia nak X. So kita pindahkan. We want kita X plus B over 2A square equals to negative C. Alhamdulillah. Plus B square. Okay, sebelum I bawa A tu. Sebelum I bawa A tu, I samakan penyebut dulu supaya memudahkan I. Negative 4AC plus B square. So cikgu share the same denominator kat bawah ni, senang. Kalau daripada dia sorang-sorang, kita share the same denominator. Okay, so sekarang ni barulah kita ready untuk membawa A ini ke belah kanan. So dia jadi bahagi 4AC plus B square over 4A square. Betul? Betul semua? Betul. Okay. Betul. Okay. Alright. So kita nak teruskan. Okay. This one we have square. So we want to get rid of square. We square root both side. So once we square root both side, pastinya ada positif dan negatif. Okay. Kita tak cantik negatif ni dekat dalam. So kita susun sikit dia sambil-sambil kita square and square root cancel out. X plus B over 2A. So kita ada plus minus B square minus 4AC over 4A square. Okay, boleh semua? Boleh. Boleh. Okay, perhatikan betul-betul bahagi dekat bawah ni pun adalah square juga So, kalaulah 6 bahagi dengan 4 macam ni. So, kita boleh juga square root 6 dan square root 4. So, square root 4 boleh padam jadi 2, right? So, that's what we want to do here. Okay, so X is equals to negative B over 2A plus minus apa ni? B square minus 4AC. Disebabkan bawah ini boleh di square root. So square root 4 dapat 2. Square root A square dapat A. So now dapatlah kita negative B plus minus B square minus 4AC over 2A. Senanglah kerja you all. Cikgu dah siap kan? Boleh cikgu padam ni you all buat semula? So, macam mana? Boleh. Kan? Mencabarlah sikit kan? Cabar sikit. Betul. So kena berhati-hati. Is there anything that new to you? Ada something yang new ke kat sini? Tak ada. Tak ada. Semuanya benda yang you dah belajar kan? Kita buat factor dulu keluar and then kita buat completing the square dengan betul. And then kemahiran menyamakan penyebut kan? Tadi dia share the same 4A tadi kat bawah ni. Okay. Dia share the tadi dekat denominator. So cikgu samakan penyebut supaya dia share bersama-sama. Supaya the whole thing dapat diselesaikan together. Okay. And then square root. Bila square root dekat sini dapatlah 2A. And then perhatikan diorang share the same 2A kat bawah. Dapatlah seperti yang di dalam soalan. So should. Should. Okay. I've done number 6 and number 5. So you do it yourself. You try again. You make sure you can do it. Okay. Lagi ada masalah? Belum buat lagi? Semua orang dah buat sampai nombor berapa? Dah try sampai habis. Tak dengar sayang?
Dah try sampai habis. Tapi ada masalah kat nombor 16. Okay, nombor 16 dia kata 3 times the other. So kalau satu je A, 3 times the other, satu lagi 3 alpha lah. Boleh? Boleh. Ha. Sebab dia kata 3 times the Oh, other. okey. Ha, cuba. Boleh? Cuba Nanti dah dapat jawapan, Boleh. share dengan cikgu. Tengok, I check. Okay. Kalau dia kata double, dia kata triple, itu dia. Okay, if you don't have any question, I think that's it for today. Okay, please revise and please complete all the exercises given to you. Okay, and of course we have ODOC as well, one day, one question. Okay, I have posted at Google Classroom juga hari ni. Start bermula hari ni bermula hari ni boleh cuba. Tapi disebabkan kita pun baru test run this week, so I bagi you sampai esok lah. Soalan hari ni sampai esok, soalan esok sampai lusa dan seterusnya So check juga dekat dalam group Telegram. Basically soalannya adalah yang di Telegram tu lah. Cuma I create the Google Classroom supaya you tahu dekat mana you nak hantar you punya jawapan. Boleh ke semua? Perasan tak ada one day one question? Ada. Boleh. Perasan cikgu. Pasal. Yes, you can always chat with your friends. You can discuss. Bukan meniru, discuss. Okay, so I really hope all of you have sufficient exercises, sufficient exercises, sufficient lectures, and of course, you yourself have to practice because again, you learn math by doing. Okay, if you don't have any question, I'll see you on the next session. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Okay, bye. Assalamualaikum. Thank you. Salam.